Uh, pagi ni kita nak uh, bersama di satu segmen. Tadi saya dah kongsikan awal-awal tadi yang mana uh, ibu bapa yang mungkin anak-anak uh, ada yang nak menduduki UPSR pada tahun ini ataupun uh, yang tengah bercuti ya uh, Jumaat kan di Kedah, di Kelantan, yang tengah bercuti adik-adik kita, uh, dengar betul-betul abang-abang nak berbicara ni sebab mereka akan berkongsi tips yang terbaik untuk menduduki UPSR sempena dengan persiapan akhir. Isni ni UPSR dah jadi kita bawakan jejak-jejak ini. Ini kalau uh, cuba tengok Ha, semangat tak adik-adik nak -adik belajar. <laughs> Ini confirm tak tidur ni kalau gua tuition cikgu-cikgu punya macam ni kan. Eh? <laughs> kita ada saudara uh, Muhammad Kasim, yeah, Abdul Rahim yeah. pakar matematik UPSR eh. Yeah. Alhamdulillah mm -hmm. dan kita ada pengetua pusat tuition Genius yang minds yeah, yeah. Muhammad Aizat, Muhammad Safi'i. Kasim dan juga Aizat ya. Eh? Sahabat mm -hmm. dia macam ni. Ah uh, kami ni memang daripada sekolah daripada UPSA. Ha daripada UPSA. Tak saya nak tanya soalan cecup mas ni. Hmm. Kalian berdua ni UPSA dulu cemerlang ke tak? Boleh cerita tak? Saya dulu 2A 2B je. Alhamdulillah masa zaman hmm. saya ah uh, semua sekali ada 5 paper. 5 paper. 5 paper ah eh? ha. macam sekarang 8? ni 5A. Alhamdulillah dapat 4A. 4A. Oh, 4A, Baguslah. Izat eh, saya juga alhamdulillah mm masa tahun saya dekat ha? tu ah uh, ikutkan 5 subjek saya uh -huh. dapat 4 lah, A dapat juga 5 subjek Dah syak dahsyatlah 4 A semua. Aduh jauhnya saya terbelakang. <laughs> tak <Kita> apa sebab <laughs> macam dulu bila kita uh, kurang A ni kita hmm. semangat sikit nak hmm. ke PMR Betul. lepas UPSR. Hmm. Alhamdulillah lah dapatlah hmm. berada di tempat yang kita ada sekarang. Okey baik uh, apa yang kita nak kongsikan hari ni? Um, kita tahu uh, kelas tuition pun antara satu Uh, perkara hmm. yang membantu eh pelajar-pelajar hmm. pelajar untuk UPSR. Uh, dan saya nak tanya dulu uh, mungkin antara Kasim dan juga Aizat hmm. bila diubah kepada kemahiran berfikir aras tinggi KBAT hmm. ini uh, tahun lalu kita melihat sedikit penurunan eh uh -huh. dari segi A itu sendiri. Bagaimana uh -huh. anda melihat uh, transisi daripada zaman kita dulu uh -huh. kepada KBAT ini sendiri? Ah uh, sebut nak cakap dulu. Okey, okay. baik. A KBAT ni uh -huh. ini ini merupakan tahun lah. Tahun kedua uh, um. sebab pelajar ni uh, tahun lepasnya dia dia first time menduduki untuk enam paper. Jadi mm -hmm. jadi enam enam kertas ni bila BI dipecahkan kepada pecah. dua. Mm -hmm. ha, sebelum ni BI dia jadi satu kan. Mm -hmm. Jadi uh, selain daripada itu juga KBAT ni uh, adalah soalan yang untuk dia nak merungkai pelajar ni untuk uh, lebih uh, thinking dia, high order thinking. Mm -hmm. ha, jadi pelajar kena selesaikan soalan-soalan soalan yang inilah mm -hmm. uh, mungkin agak tough sikit bagi mereka. Mm -hmm. kena Tapi berfikir. kena berfikir. <laughs> ha. Jadi dia bukan direct question. Ha uh -uh. so a uh, tahun lepas hanya 1.11% sahaja daripada calon yang seramai lebih kurang 450,000 uh -huh. yang menduduki untuk 2016 uh -huh. yang mendapat kesemuanya A. Oh. Uh, jadi agak kurang di situ tapi itu tak boleh because ah uh, itu adalah tahun pertama. Ha uh -huh. uh, so saya melihat uh, sebagai soalan kebat ini dia sebenarnya akan membantu pelajar untuk berfikir secara luas. Uh, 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 dia nyali uh, sesuai lah untuk uh, zaman yang sekarang ni makin canggih kan dia aku kira tengok tahun lepas pun uh, pertama kali dibuat dia yeah. kalau tahu cara dan tipsnya True. mungkin boleh skor sebenarnya True. kan betul <laughs> okey bagaimana uh, pusat tution ni sebenarnya mungkin boleh membantulah sebab bila uh, transisi bertukar uh, uh, daripada UPSR dulu dan juga KBAT ini katanya guru-guru memainkan peranan yang sangat penting yeah, untuk betul. Memah yeah. memahamkan anak-anak murid uh -huh. kita ni bagaimana anda melihat peranan uh, tution sebagai contoh nak membantu ya yeah. Uh, uh, macam kita dari segi dari warga pendidik uh -huh. uh, dan kami ini selaku pusat tuition kita uh -huh. juga uh, turut turut uh, bersubsidi. Uh -huh. uh, kita akan biasanya kita akan ada program-program yang menarik okay. seperti uh, motivasi ah kem uh, bengkel dan sebagainya ah. untuk dan untuk bagi persiapan mental mereka selevers dan uh, ulang kaji uh -huh. pelajaran yang kita mungkin boleh buat imbasan secara uh, uh, rumus-rumus penting untuk konsep-konsep yang mudah untuk dia orang uh, skor di dalam mata pelajaran yang tertentu tu lah. Mhm. Mm Kasim sebagai pakar matematik UPSR eh. Yeah. Oh, uh -huh. matematik subjek yang tak mudah juga sebenarnya uh -huh. tapi kalau tahu skill ya uh -huh. macam kita ada genius-genius matematik uh -huh. memang best kalau dah tahu formulanya. Uh -huh. Apa yang yang Kasim boleh uh, mungkin bantu anak-anak muda kita, adik-adik uh -huh. kita ni mengenai matematik sendiri. Okey, biasanya pelajar ni dia uh -huh. bila tak suka nombor dia akan rasa susah. <laughs> Dia kan rasa lah tak suka lah matematik uh. Kan Itu yang pertama ni lah uh -uh. Tapi di mana Saya membantu dari segi pelajar Kalau kata dia masuk kelas ni Perkara asas dia adalah sifir. CV ya CV Bila mm. bercakap pasal matematik ni sifir tu mesti kena kuat mm -hmm. ha. Sebabnya dia akan membawa Sampai ke sekolah menengah Betul Jadi <laughs> kalau katalah Dia nak menjawab soalan ni uh -huh. Kalau tak hafal sifir tu Tak boleh buat Haa <laughs> Kan? so okay. macam mana soalan-soalan yang satu minit kadang satu minit setengah tak boleh buat because of sifir tu mm -hmm. ha, itu yang pertama lah yang yang keduanya adalah latihan ataupun teknik-teknik sendiri yang pelajar tu bila dia tengok dia dia, dia boleh buat mm -hmm. because kita ajar dia step by step mm -hmm. ha, so kita rungkai soalan-soalan kebat walaupun mungkin agak sukar bagi mereka mm -hmm. tapi kalau dah biasa buat boleh dengan teknik yang betul. Mm -hmm. ha. sifir eh. Sifir. Itu penting. Kau rasa eh? sifir mesti. Cara macam macam lah, Mungkin sifir cara. Kalau uh, yang Kasim tengok sendiri soalan-soalan mm -hmm. uh, kebat -soalan untuk tahun lalu eh. Mm -hmm. Banyak beza tak dia punya struktur dan juga mungkin konsep yang digunakan format. berbanding soalan format format, format, format dia nah. sikit so lah sikitlah daripada beza. 2015. Uh -huh. Ha. Tapi uh, bila cakap mengenai matematik ni, uh -huh. dia lebih kepada bukan soalan yang bila dia baca dia terus boleh jawab. Dia hmm. perlu kan. dia perlu keluarkan data yang untuk nak menjawab soalan tu. Hmm. So dia bukan direct question. Macam contoh tiga kali tujuh, contoh kan. Hmm. So dia adalah macam soalan yang data. Macam mana data? Case. Hmm. Hmm. Case study lah. Case study itulah. lah. Hmm. Hmm. So, so itu punya ni lah. Okay. Kalau di pusat tuition sendiri, hmm. um, adakah yang akan diajar perkara berbeza dengan yang akan diajar di sekolah ke ataupun uh, follow up daripada Mata pelajaran di sekolah ke macam mana? Mungkin okay, konsep okay. yang digunakan. Satu soalan yang menarik juga. Mm -hmm. uh, biasanya banyak menjadi perhatian soalan ataupun daripada ibu bapa dan mm -hmm. pelajar sendiri. Mm -hmm. Adakah persatuan uh, uh, selaras dengan yeah. uh, selibas di sekolah mm -hmm. yang, yang sama di sekolah kan? Mm -hmm. So kami juga uh, uh, sentiasa memastikan... Uh, Uh, seribu skit kami ini selaras dengan uh, di sekolah lah. okay. uh, dengan cara kita uh, menggunakan khidmat uh, tenaga pengajar yang mahir okay. seperti guru-guru sekolah, yeah. pensyarah dan tutur-tutur -tut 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 yang berpengalaman lah. hmm. so, jadi uh, mereka ini mungkin uh, sentiasa mengemaskini bahan-bahan mengajar mereka dan selalu bermusyarat di antara uh, tenaga-tenaga pengajar yang yang hebat-hebat dan mahir lah mm -hmm. uh, untuk subjek-subjek yang tertentu mengikut ke kepakaran mereka masing-masing Biasa kalau kelas tuition ni dia buat waktu bila? Kita biasanya kita akan buat berobasi pada malam Malam ha, uh, kan? pukul 8 hingga ke 10 malam lah. 2 jam satu uh, hari. 2 jam. Saya kesian sebenarnya adik-adik kita -adik uh, kan. Betul. <laughs> pagi, pagi pukul 5 lagi, mana-mana pergi sekolah sampai tengah hari. Lepas tu yang pergi kelas-kelas ko, kelas, -kelas kafar lagi. Betul. So, malam tuition tu lagi. Malam tuisyen sebenarnya kan uh, untuk uh, fizikal uh, seorang pelajar yang sekecil itu uh -huh. boleh ke sebenarnya kadang-kadang uh, kita ibu bapa memang uh -huh. nak terbaik untuk anak-anak tapi kena kena tahu juga uh -huh. perkara supaya tak membebankan anak anak bagi anda sendiri macam boleh ke sebenarnya kita ke kemampuan uh, so, ya kemampuan anak-anak uh -huh. okay. tu betul kemampuan tu ha. bagi saya dia bila pelajar ni walaupun hmm. dia sebenarnya penat Penat, okay. penat tu memang, memang betul penat Tapi mm -hmm. yelah, dia daripada seawal 6 pagi Dan subuh ni dan terus uh -huh. Bawa sampai ke malam uh -huh. Tapi bila dia buat sesuatu yang seronok ah. Atau dia jumpa tempat yang seronok Dia secara tak langsung hilang penat tu mm. ha. Jadi dengan macam Yelah macam pelajar sendiri Mungkin macam Syahril sendiri pun dulu kan ke sekolah kenapa suka because boleh berjumpa dengan kawan. Ah ha, jadi contoh yang lain dia adalah bila berjumpa dengan cikgu yang boleh buat dia faham. Mm -hmm. Ha dan dia boleh dapat input. Selama ni tak faham topik ni tapi dah berjumpa dengan cikgu ataupun kawan study group ah. itu yang buatkan lebih faham. Tak rasa penat tu. Itu bagi saya, dia punya... Kena muka. wujudkan keseronokan dulu. Kan. Baru kita betul. Uh -huh. Okey, okey, okey. Seronok tak dekat tuition ni? <laughs> oh, <laughs> Mesti seronok lah. Okey, maksudnya uh, kalau ada enam subjek, um, adakah mereka perlu mengambil enam-enam subjek? Kalau Biasanya tuition? sebab enam subjek tu sebenarnya terdiri daripada empat subjek sebenarnya. BN, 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 So, kita apa yang bezanya bagi saya lah bagi untuk menarik minat pelajar ni, kita mm. kena guna kaedah yang agak berbeza sikit. Okay. Apa kaedahnya yang uh, Terutamanya di segi konsep pelajaran kita tu lah. Yeah. Uh, so yang yeah, uh, bagi saya, uh, macam kami di pusat tuition, kita menengahkan tenaga pelajar yang muda ataupun belia uh, lah. <laughs> lah. Uh. Yang macam-macam lah. <laughs> <Yeah>. <laughs> kadang mereka ni lebih mesra dan ah, lebih senang untuk pelajar berkongsi okay. untuk mengadu dan sebagainya lah hmm. dan juga kita bahan mengajar tu sangat penting bahan mengajar bahan mengajar yang okay. senang untuk pelajar itu murid-murid ni senang untuk membaca menghafal dan biasanya orang-orang yang macam pelajar-pelajar yang pergi ke tuition ni mm -hmm. mereka sebenarnya inginkan rumusan yang apa yeah. yang sebenarnya dia belajar di sekolah. Oh. Betul. Ha, itu kebanyakan pelajar pergi ke pusat tuition dan sebagainya lah. Mm -hmm. Seawal so, usia mana elok untuk kita ambil tuition? Kalau you biasa darjah 6 eh? Mm -hmm. nah, seawal mana? Bagi saya seawal yang boleh lah. Yang boleh tu darjah 1. Darjah 1 pun tak boleh. Darjah 1 dah boleh. Oh, anak saya baru Tapi kita tekankanlah kan lah, 4 tahun. Tapi <laughs> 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 Dajah 4, 5, 6 kebiasaannya dah perlu ha, dah kan? kita, lah, kita tak buat rumusan. Tapi itulah kadang-kadang ada tuition yang mungkin formulanya sangat lain dengan yang cikgu ajar. Hmm. Bahannya sangat hmm. lain. Dan itu mungkin boleh memberi sedikit kekeliruan. Dia, hmm. dia penting dia perlu diselaraskan. Eh? Aha, itu betul. Itu, hmm. itu, itu sangat penting. Hmm. Sebab, sebab itu kita kena sentiasa uh, bekerjasama okay. dengan pihak sekolah. Oh. Supaya uh, teknik menjawab soalan itu... Hmm selaras dengan hmm. antara institusi pendidikan yang lain dengan sekolah. Hmm, Okey, baik. Kasim, okay. yang tengok TV sekarang ni mungkin um, yang nak UPSR tahun depan sempatlah pergi tuition. Isnin ha. ni dah tak sempat dah ni. Betul. Kongsilah sikit, curilah sikit tips-tips yang mungkin mereka boleh buatlah untuk persediaan-persediaan uh, akhir ya. Uh, persediaan yeah. saat akhir ni. Uh -huh. Okey. Baik, aa, yang pertama sekali okay. adalah aa, bersedia maknanya sediakan dengan kelengkapan semua. Hmm. Ah so, semua maknanya slip exam sleep. semua tu <laughs> ready okay. kan terus jangan hari Isnin pagi tu nanti baru nak siapkan kan. <laughs> Jadi mulakan daripada sekarang. Ha, itu okay. yang sama dengan penselnya semua dah ready uh -huh. alat tulis kan. Jadi yang keduanya adalah jaga kesihatan itu sangat penting. Hmm. Dah belajar teruk-teruk pun tapi kalau tak sihat ah ha, tak sihat kan ha, tu sangat efek nanti mengganggu mm -hmm. jadi jaga kesihatan kalau mm. boleh jangan keluar jauh mm. uh, cuba, cuba jaga benda tu jelah. kadang pelajar ni kan dia suka pergi main basikal <laughs> ke, dia suka keluar <laughs> ke apa betul, ke kan betul betul itu kena jagalah kesihatan yeah. uh, dan yang ketiganya adalah uh, boleh lakukan uh, mind map atau peta minda mm. peta uh, minda tu sangat peta minda penting lah. jadi uh, mungkin dia boleh rumuskan dia letakkan satu benda contoh dalam subjek sains sendirilah mm -hmm. uh, so dia boleh letakkan Aa, apa yang berlaku, proses ini apa yang berlaku, dalam bentuk mind map supaya senang dia nak ingat. Mm -hmm. Jangan bawa toyol lah. Eh? Jangan <laughs> bawa toyol lah. <laughs> lah. <laughs> <laughs> ada pengalaman. <bukan> Oi, <laughs> jangan bawa, jangan bawa ke dalam. Tapi saya suka, biasanya saya suka pilih kotak pensel yang ada banyak tulisan supaya saya boleh buat my, uh, apa tu, peta minda dekat situ. Uh -huh. uh, contohnya kalau pensel tu jenama P-E-N, P, -E -N. P uh -huh. apa eh, kita boleh macam tu, itu kita tak bawa bahan luar. Sekarang boleh keyword yeah. dia lah. Mm -hmm. Keyword tu, mm -hmm. okay, yeah, yeah. keyword tu penting. Mm -hmm. yeah. Okey baik. Uh, tuan sendiri mungkin uh, ada sesuatu, ada adik-adik uh, kita nak beritahu. Saya ada beberapa tips untuk kongsikan kadang-kadang mm. uh, sebab ibu apa ni kadang terlalu merisau kan, mm, Betul. Untuk uh, tambah pula yang jenis anak pertama mereka. Aduh. Inilah anak pertama yang akan bakal menghadapi UPSR. Mm ha -hmm. beberapa tips yang mm. boleh saya kongsikan adalah mm. pertama murid-murid uh, pelajar itu sendiri mungkin boleh imbas sekali merumus yang penting mm -hmm. ataupun konsep-konsep yang Uh, konsep dan tips dan sebagainya mm -hmm. untuk mata pelajaran yang bakal dia akan diambil untuk esok okay. dan yang kedua uh, mohon doa daripada ya. Ibu Apa kerana oh. kita kena percaya doa Ibu bapa ni sangat mujarak mm -hmm. dan uh, boleh jadi uh, jangan uh, keluar berjalan mm -hmm. terutamanya dalam jarak yang jauh mm -hmm. ataupun pergi ke tempat-tempat yang berisiko misalnya mm -hmm. Uh, sebab kita bimbang kalau kita ditimpa kemalangan ataupun Betul. bersukan kan mm -hmm. Fusal dan sebagainya lah. Mm -hmm. Dan akhir sekali saya uh, uh, kita buat persiapan tu dari segi mm -hmm. alat tulis dan sebagainya lah. Mhm, Alat tulis eh. Projek. sangat penting. Tapi saya pernah dulu PSR tengah nak exam ada member pinjam. Aduh, <laughs> tak siapkan ke nak expresser. <laughs> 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 Tapi itulah kita harap yang <tapi> terbaiklah betul. untuk anak anak Betul. Uh, untuk um. tuition ni mungkin ada laman web khas ke kalau mungkin. Ah, ha, boleh anak -anak nak ikuti, tahu, ikuti laman sosial kami di Instagram. <tuk> Instagram at Genius young minds. Genius young minds. Ah, GYM. Ah, GYM. Jenis yang okay. Minds ataupun Facebook kami di Pusat Tuition Minda Muda Genius. Ah. Ha, dan juga persiapan terakhir untuk mereka ni. Mm -hmm. InsyaAllah ah, ha, kami akan lanjutkan seminar. Ah, ha, seminar ni Sabtu dan Ahad lah. Ah, ha, ini mungkin esok juga. Rusa. Esok dan Rusa. Hmm. Oh ha, ini, ini ada apa yang, yang sangat akhir lah yang sangat akhir. Ah ha, oh, jadi kita buat soalan-soalan kebat soalan ramalan hmm. hmm. kan. Hmm. Ha, soalan damalan, pasir kan? yalah. Nah ha. bomo-bomo. <laughs> baik uh, anda boleh layari Instagram Facebook Genius Young minds uh, insyaAllah allah uh, berjumpa mereka pada Sabtu dan Ahad esok sebelum anak-anak anda akan ke pentas ataupun ke arena peperiksaan pada Isnin nanti. Kita doakan yang baik supaya 5A 6A menjadi genggaman anda tapi kalau dapat sikit tu ibu bapa janganlah marah kan. Bagi ya. sokongan PMR ada lagi lagi uh, uh, PD3 Bidikri, SPM ada lagi support banyak lagi terima kasih banyak kita jumpa lagi lepas okay. ni teruskan membantu anak-anak kita ya. <laughs> terima kasih